ni bersamaan dengan 3 kalori. Plus minus lah. So what diet? Beautiful girl. Abang Kaisa mana? Sebelah saya lah. Tak perlu diet, so tak diet. Kalau saya yang dulu, hai Intan Sari, kenapa nak muntah? Awak sihat tak? Awak sakit ke? Awak sakit pergi lah hospital, pergi lah klinik. Ada, kena sakit. Ha? I look so young first. I 30 pun tak sampai lagi, baru 28. Hai, assalamualaikum. So, satu french fries bersamaan 3 kalori. So, kalau kita makan sedebuk banyak ni, apa akan jadi? Saya makan je. Semoga istiqamah. InsyaAllah, amin. Doa baik-baik. InsyaAllah, insyaAllah. Thank you. Thank you korang yang always doakan yang baik-baik untuk Ina, family. Alhamdulillah, thank you. Thank you so much. Masya Allah, thank you so much. Semua orang yang mendoakan Ina yang baik-baik, Ina doakan benda yang sama untuk korang dan keluarga korang juga. Amin. Anak-anak singkat KL. Okay. Okay, thank you. Can I have the new batas? The water, yes sir. Price mahal tu besar-besar. Yes, I nanti price baby. Macam mana nak jadi terpaling hebat dan paling positif? Tak tahu nak cakap macam mana lah. I go through a lot in my life. So for me, orang kalau like, nak negatif 24 jam, susah kah? I mean, saya doakan baik-baik juga untuk awak, the little Smith. Baru semua dah makan. Apa yang kaya-kaya tak faham. Saya kat mana? Saya kat dalam hati korang. Masya Allah, thank you. All over the world. Isan mana-mana dalam Malaysia, luar negara, mana-mana lah. Saya mesti akan bawa botol cheese sauce saya sendiri. Macam mana je paling cantik? Dah ada lah ramai lagi cantik kat bawah sana. Hi guys, hi Puteri. Awak pun. Sauce penting ya, kita orang Malaysia ni. Macam ni dah biasa tekak pedas, dah biasa makan benda pedas, dah biasa. Oh, macam tu. Is it raining? So kita dah terbiasa dengan orang kata apa, pedas-pedas. So selalunya kalau makanan kurang sedap, so chili sauce lah yang banyak membantu saya untuk. Apakah itu? Masya Allah. Gila. I think we need to push a bit lah, the table.
Ada bagel. Terus Maggi cup. Maggi cup. Chili sauce. Or chili padi. Wajib bawa sendiri. Berapa kali bernamakan driver. Dia kata, Uncle Steven, why you never stop the car? Dia kata, you, I can see there. Lepas tu dia macam, ha, apa benda? Dia kata, there, my fruit shop. Dia kata, my fruit shop. I want to buy fruit. I love fruit. I love vegetable. Nah, macam tu. So, sama macam saya memang pantang dapat kedai buah. Kalau saya dapat kedai buah, kalau tak berhenti, saya rasa macam hati tu tak tenang. Ha, dalam villa saya ke dalam bilik hotel, ke dalam apa, mesti kena ada buah. Macam hari ni, saya the whole day tak makan buah. Ni selain ataupun medium well. Saya selalu makan medium. Dulu teruk. Saya dulu selalu makan medium rare. Tapi doktor tak bagi saya makan medium rare. So, saya makan apa tu medium. Masya Allah. Ingat Cik Day. Mana ada Cik Day? Hai, makan banyak. Korang cik tak nampak. Tak sabar insya Allah. Saya pun mesti kurus. Dia kena ada cara tau. Makan banyak dan jaga. But actually, to be honest, kalau kita lepas dah beranak, hanya mak-mak cakap perasaan di mana, badan susah gila nak maintain. Anak-anak darah pun kering tu, kita jangan compare lah. Mereka memang patutnya, orang kata memang elok badan kan. Tapi I selit untuk wanita-wanita yang dah beranak, dia boleh jaga badan tu. Oh, I cakap you, even I myself sangat struggle dengan I dah setahun lebih dah tak workout langsung sebab I terpaksa aku dengan doktor I cakap I tak boleh diet. I tak boleh nak, apa orang kata tak boleh nak, tak exercise. I kena stop. Kalau tidak, nanti I tengah tulang. Okay, mari kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Pernah beranak je tau betapa struggle. Orang tak payah nak action sangat. Orang yang kat dana tu badan kuku kering ke, badan korang sispek ke apa, tak payah nak bangga sangat. Tunggu lepas dah dana baru kita bincang, okay? Hanya ibu-ibu saja yang memahami perasaan-perasaan bila dah beranak nak maintain. Saya dulu sebelum kahwin, badan 1-2 kilo naik, okay, terus zas. Terus orang kata apa? Terus makan sebiji apple pun dah belum kurus, dah kenyang. Sekarang tak jalan ya, tak jalan. Yeah. Hi, Cora. Curious sangat.
je jam hari ni pun tak nampak. Perempuan dilema berbunci daripada besar lain, betul. Okay, even I masa banyak I lagi besar. I mean like daripada 50 kilo. Sorry, masa 95. Berat sampai 87.7. I gemuk tau, gemuk sangat. 87.7. Supaya kalau lepas beranak tu the next day, I selak I punya baju. I tengok macam, Allahuakbar. Kenapa aku macam ni? Macam flat tire. Like, macam flat tire yang lembik, macam flabby gila tu kan. Allah Tuhan jalan tahu. Hai, assalamualaikum semua. Hai korang, assalamualaikum. Hai orang Singapore, inilah for you. Rasa macam nak jumpa di depan boleh selfie boleh. Saya lawar, cantik daripada dalam telefon. Tengok jumpa, insyaAllah kalau depan, jumpa daripada depan bagi tahu. Tunggu je. Rasa daging dia macam tak nak lah. Boleh? Ya kan? Ya tak tak, kalau tak tak, tak boleh saya. Tak boleh, tak nak lah. Dia jalan, saya the doneness is okay. The doneness, the meat is okay. It's just that the taste. Taste is not very good. Like the light, meat. Right? No, I don't. Not light, right? Huh? You don't like it? Yeah. No, the, I don't know. Something like, something wrong with the meat. The meat. I don't know how to say, how to describe. Something like not right. I think I eat this one. Sorry, thank you. Hai, satu tukang masak warung. Kalau tukang masak profesional ni, dia akan terima. Putih viral di lelaki ke perempuan tak habis-habis dengan kos-kos dia. Apa benda korang cakap ni tak faham. Yang minta tukar lain untuk kebaikan customer lain. Biar suami habiskan. Ha, bina datang Kelantan very soon. Maybe lagi 2-3 minggu saya akan pergi ke Kelantan lah. Saya masih pergi sana. Jangan tercekit cepat tukar. Risau pula. Sweet lah awak ni. Siapa awak ni? Para Bautam. Rasa macam daging dia macam lama. I don't know why. Rasa dia tak sedap. What do you want to eat? Itulah jaga carilah mana tahu ada by the roadside yang patani-patani masa patai. Anak makan patani lah patani. Kat sini. Dari itulah. Yang dia ada one. Mana? Yang ambil lukam nama tu. Dekat mana? Beran. Ha. Tak jadi makan daging tak fresh. Ya, I think so. Daging macam daging lama. Mungkin sebab tak lama orang ke? Possible right? Hello, daging tak fresh ke korang? Dah lah lapar. Okay, you should try here ni. I'm not hamster. So, nak minum cakap hamster lah. Sudah? Sudah. Sama. Ya, yeah, I think they can... Because jarang orang makan. Mungkin daging tu dah lama tu. Mwah, Jamila.
aku kurang. Ramai lagi wanita cantik hebat-hebat kat luar tu. I'm the hamster, yeah. Suami saya macam tu. Sedih tengok you makan carrot. Carrot juga tak menghampakan eh. Ini private autumn ni. Mana toilet dia? Ada kena ke toilet dia lah. Kena toilet dia bersih kan? Korang. Korang buat lah. Hilang kejap ya. Mana ke toilet? Korang tahu tak? Dah lama gila. Saya tak minum manis. Aku zolang. But my dessert is coming. Okay, that will be like your dessert. Excuse me. Hello. What do you want? What's your... Okay, what's your inside? Maybe inside. Okay, inside. Betul, makan ni. Tengok toilet dia kalau bersih, insyaAllah bersih lah dapur dia. Saya, kalau pergi makan, saya akan tengok toilet juga. Saya kadang-kadang saya tak faham. Kadang-kadang tempat tu penuh. Full gila. Tempat full gila. Ramai gila customer tapi toilet teruk. I don't get it. Masya Allah. Thank you. Bye. Assalamualaikum.